besar macam kamu semua ni. Ha? Eh, aku nak jadi pandai. Aku nak makan banyak-banyak lah. Oh, sama satu, sama satu. Saya pun mau jadi kuat tau. Kau nak? Cikgu, tengok Mail. Dekulah Mail. Kau buat apa tu? Mail? Dia tenang letak dia punya lah. Apalah Mail? Dengarlah kau dekut. Yelah. Sedapnya bau. Eh, siapa nak? RM2. Allah, bolehlah Mail. Mail? Tak adalah cikgu. Gurau je. Gurau. Makanlah. Okey. Terima kasih, Mail. Ambil satu je. Nak sikit, Esan? Ada? Saya tak sedap. Saya suka. Tak sedapnya. Cikgu, saya mau sikit. Sedapnya sayur. Kat rumah makan sayur. Gila pun makan sayur. Sama macam Kak Arus. Asyik-asyik sayur. Kamu makan apa tu, Ehsan? Ada banyak. Sedap. Aduh ni. Banyaknya, Ehsan. Eleh, mak aku masak lagi sedap. Makanan ringan memanglah sedap. Tapi tak elok untuk kesihatan. Kenapa? Saya tahu, cikgu. Sebab ada banyak warna. Yalah, ada banyak warna lah. Kak Ros pun marah kita makan tu kan, Ipin? Betul. Lagi? Cikgu, nenek saya kata makanan ringan tak dahsyat. Pandai, Zul. Sebenarnya boleh makan. Tapi janganlah makan selalu. Tengah cerita payung. Kamu kena makan saya, Rizan. Bagi saya keropok ni. Kamu cuba makan salad ni. Makanlah, Ehsan. Makan sikit-sikit. Makanlah, Ehsan. Sedap. Makan. Cepatlah, sedap. Sedap, kan? Sedap juga. Sedap? Hei, Papa, cikgu. Lagi, cikgu. Saya mau, cikgu. Cikgu, nak sikit. Saya duduk. Cikgu, lepas ni mau main boleh? Boleh. Tapi jangan main jauh-jauh. Baik, cikgu. Lepas ni nak main apa? Main apa? Makanlah dulu kenyang-kenyang. Seronoknya berkilah. Kan, Upin? Betul. Cikgu, lain kali kita berkilah lagi boleh? Boleh. Baiklah, murid-murid. Sebelum kita beredar, pastikan kutip semua sampah, ya? Jangan tinggal satu pun. Baik, cikgu. Cikgu. Saya nak plastik sampah lagi. Banyaknya sampah kamu, Ehsan.
Oh, look.